Kita Kita FM, Suara Rakyat Malaysia. Di sini kita bukan sekadar menyampaikan cerita, kita menganalisis, menilai dan mengupas isu yang membentuk masa depan rakyat. Hari ini kita cerita berita dari Cosmo Online. Kerajaan Sarawak bayar lamsam 1.8 bilion ringgit ambil alih pelabuhan Bintulu persoalan besarnya mudah tetapi kesannya jauh ke depan. Kenapa Sarawak sanggup bayar secara sekaligus? Apa makna pengambil alihan ini kepada kuasa negeri dan hubungan persekutuan negeri? Dan adakah langkah ini benar-benar untungkan rakyat Sarawak atau sekadar urusan pentadbiran elit? Isu ini muncul selepas Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siofok mengesahkan bahawa Kerajaan Sarawak bersetuju membayar 1.8 bilion ringgit secara lamsam kepada Kerajaan Persekutuan bagi mengambil alih pelabuhan Bintulu. Jawapan ini diberikan di Dewan Rakyat. Susulan persoalan sama ada langkah itu akan menjejaskan kedudukan fiskal Sarawak. Jawapan Anthony Lok jelas dan yakin. Kerajaan Sarawak mampu tidak bimbang malah memilih untuk bayar secara sekaligus. Nilai itu pula bukan ditentukan secara unilateral tetapi hasil rundingan antara Perdana Menteri dan Premier Sarawak melalui beberapa siri perbincangan. Di sinilah titik pertama yang perlu kita fahami. Ini bukan transaksi kecil. 1.8 bilion ringgit bukan angka remeh. Jika sebuah kerajaan negeri sanggup mengeluarkan jumlah sebesar ini secara lamsam, mesejnya jelas. Sarawak melihat pelabuhan Bintulu sebagai aset strategik jangka panjang, bukan sekadar fasiliti logistik biasa. Pelabuhan Bintulu bukan pelabuhan kecil. Ia berkait rapat dengan eksport gas asli cecair, industri berat, petrokimia dan rantaian bekalan antarabangsa. Menguasai pelabuhan ini bermakna menguasai pintu keluar masuk ekonomi strategik Sarawak. Dari sudut ini, 1.8 bilion ringgit dilihat sebagai pelaburan bukan perbelanjaan hangus. Masuk ke persoalan fiskal. Adakah ini membebankan Sarawak? Jawapan rasmi Kerajaan Persekutuan ialah tidak. Sarawak dikatakan mempunyai rizab keuangan yang kukuh. Ini sejajar dengan realiti bahawa Sarawak antara negeri yang mencatat lebihan belanjawan, hasil minyak dan gas serta pendapatan negeri yang stabil sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Namun, di sinilah wujud ruang perbahasan awam. Mampu tidak semestinya bermaksud wajar. Rakyat berhak bertanya, Apakah keutamaan 1.8 bilion ringgit ini? Adakah pulangannya jelas? Adakah hasil pelabuhan akan terus dinikmati rakyat atau hanya memperkukuh kedudukan agensi dan syarikat berkaitan kerajaan negeri? Di tengah perbincangan kita, soalan paling sensitif sebenarnya bukan soal mampu atau tidak, tetapi soal kawalan dan kuasa. Siapa yang menentukan dasar pelabuhan, siapa yang mengutip hasil dan siapa yang akhirnya menentukan hala tuju ekonomi wilayah. Apabila pelabuhan Bintulu berada di bawah persekutuan, dasar dan kawal selia tertakluk kepada struktur pusat. Apabila ia diserahkan kepada negeri, kuasa itu berpindah. Ini selari dengan tuntutan lebih luas Sarawak sejak sekian lama berkaitan otonomi termasuk dalam semangat Perjanjian Malaysia 1963. Dalam konteks ini, pengambil alihan pelabuhan Bintulu boleh dibaca sebagai satu lagi langkah konkrit Sarawak mengukuhkan kawalan ke atas aset strategik sendiri. Ia bukan sekadar isu ekonomi, tetapi isu politik dan perlembagaan secara tidak langsung. Anthony Lok juga menegaskan bahawa perjanjian ini telus dan tiada apa yang disembunyikan. Ia adalah perjanjian kerajaan dengan kerajaan. Secara prinsip, kenyataan ini betul. Tetapi dari sudut demokrasi, timbul persoalan lain. Sejauh mana ketelusan itu diterjemahkan kepada rakyat? Adakah perincian perjanjian akan didedahkan? Apakah struktur pengurusan selepas pengambil alihan? Bagaimana mekanisme semak dan imbang diwujudkan? Setakat ini, Pelabuhan Bintulu masih berstatus Pelabuhan Persekutuan dan di bawah Lembaga Pelabuhan Bintulu sehingga Akta Lembaga Pelabuhan Bintulu Pembubaran 2024 dikuatkuasakan ini bermakna proses peralihan sedang berada di fasa akhir persetujuan prinsip telah dicapai nilai telah dipersetujui cuma menunggu pengesahan terakhir daripada kerajaan serawak di sinilah rakyat perlu peka. Apabila aset besar berpindah tangan, kesannya bukan sehari dua. Ia melibatkan pekerjaan, tarif pelabuhan, daya saing industri dan hubungan dengan pelabur antarabangsa. Jika diurus dengan baik, Sarawak boleh mendapat pulangan berlipat kali ganda. Jika diurus lemah, risiko ketirisan dan salah urus tetap wujud. Kita juga perlu melihat dimensi nasional. Penyerahan pelabuhan ini menunjukkan pendekatan kerajaan persekutuan yang lebih terbuka terhadap tuntutan negeri khususnya Sarawak. Ini berbeza dengan era tertentu sebelum ini yang lebih berpusat. Persoalannya, adakah ini model baharu hubungan persekutuan negeri atau kes terpencil kerana kekuatan politik dan ekonomi Sarawak itu sendiri? Jika Sarawak mampu beli dan urus pelabuhan strategik sendiri, adakah negeri-negeri lain akan menuntut perkara sama? Dan jika ya, adakah persekutuan bersedia melepaskan lebih banyak kuasa ekonomi? Akhirnya, isu 1.8 bilion ringgit ini bukan semata-mata soal angka ia soal arah tuju. Sama ada Sarawak benar-benar sedang membina asas ekonomi berdikari yang kukuh atau sekadar menukar struktur tanpa perubahan ketara kepada kehidupan rakyat biasa. Dan jika ya, adakah persekutuan bersedia melepaskan lebih banyak kuasa ekonomi? Akhirnya, isu 1.8 bilion ringgit ini bukan semata-mata soal angka. Ia soal arah tuju. Sama ada Sarawak benar-benar sedang membina asas ekonomi berdikari yang kukuh atau sekadar menukar struktur tanpa perubahan ketara kepada kehidupan rakyat biasa. Di Kita Kita FM, kami melihat langkah ini sebagai signifikan tetapi belum muktamad dari sudut manfaat rakyat. Banyak bergantung kepada bagaimana pengurusan selepas pengambil alihan dilakukan, sejauh mana ketelusan dikekalkan dan bagaimana hasilnya diagihkan. Sekarang kami nak dengar suara anda pula. Adakah anda bersetuju Sarawak bayar lamsam 1.8 bilion ringgit untuk ambil alih pelabuhan Bintulu? Adakah ini langkah berani dan strategik atau risiko besar yang perlu diperhalusi? Dan pada pandangan anda, patutkah perincian perjanjian ini didedahkan kepada umum? Tinggalkan komen anda, pandangan anda penting untuk kita sama-sama menilai masa depan ekonomi dan tadbir urus negara. Itu dia ulasan dari Kita Kita FM, suara dari hati rakyat Malaysia. Jangan lupa, kita bukan sekadar mendengar, kita menganalisis, menilai dan bertindak. Jumpa lagi dalam segmen seterusnya. Terima kasih.